Baik, terima kasih Dilalah di Angkasa Puri. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Umat Islam di negeri ini perlu menonjolkan imej Islam sebenar bagi menangkis tanggapan masyarakat dunia yang melabelkan Islam dengan keganasan. Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan, Datuk Seri Panglima Haji Haji Haji, Haji Nor berkata, tindakan segelintir individu yang mengaku Islam tetapi tindak tanduk mereka bukan mencerminkan Islam menyebabkan seluruh umat Islam dikecam dunia. Sehubungan itu, Datu Haji Hajiji menyeru umat Islam agar tidak mudah terpengaruh dengan ajaran sesat yang memesongkan akidah. Katanya ajaran Islam sebenar melarang keganasan, apatah lagi membunuh. Beliau berucap dalam majlis berbuka puasa dan merasmikan Surau Darul Fikri, Kampung Telibung Tamparuli. Dalam pada itu, Datuk Haji Ji memuji sikap pemimpin dan rakyat negeri ini yang tidak pernah meletakkan soal agama dan kepercayaan masyarakat berbilang kaum sebagai satu kekangan untuk bersatu dan bersama-sama meraihkan sesuatu perayaan maupun majlis berbuka puasa. Majlis yang turut dihadiri Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi, Datuk Seri Panglima Wilfred Madius Tangau dan Wakil Rakyat Kiulu, Datu Junistan Bangkuai serta Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datu Sri Abdul Rahman Dahlan yang juga Ahli Parlimen Belud menonjolkan kesepakatan dan kesepahaman antara pemimpin dan rakyat. Dalam majlis ini Datu Haji Ji dan Datu Rahman turut menyampaikan sumbangan zakat kepada lebih 50 asnaf yang terdiri fakir dan miskin. Sementara Datu Mat menyampaikan sumbangan berbuka puasa berjumlah RM55,950 bagi Dewan Undangan Negeri Dun Kiulu dan Taparuli serta RM39,050 bagi Dun Sulaman daripada Pusat Hikmat Parlimen Tuaran. Sebanyak 13 buah masjid dan surau telah dan sedang dibina dalam kawasan Parlimen Sepitang bagi memberi kemudahan kepada masyarakat Islam untuk beribadah dengan lebih selesa. Ahli Parlimen Sipitang, Datu Haji Sapawi Haji Ahmad berkata pembinaan masjid dan surau yang melibatkan perbelanjaan lebih 10 juta ringgit daripada kerajaan persekutuan itu telah dimulakan sepanjang tempoh dua penggal beliau memegang jawatan sebagai ahli parlimen di kawasan berkenaan. Saya percaya dengan pembinaan projek pembangunan keagamaan ini ia boleh menyatukan lagi masyarakat kita di kampung-kampung uh, uh, untuk uh, bersatu hati dan sekaligus uh, berusaha untuk menyokong usaha-usaha yang dilakukan oleh kerajaan uh, yang memberikan impak yang besar dari aspek uh, pembangunan kerohanian dan pendidikan. Datu Sapawi ditemui media semasa program membara Ihya Ramadan di Masjid Darul Ikhlas Batanduk Lubak Bofet. Hadir sama Adun Lumadan, Datu Haji Kemarlin Haji Ombi kemudahan masjid dan surau itu yang sebahagiannya diletakkan di bawah program pembangunan pendidikan dan kerohanian Islam Parlimen Sipitang akan merancakkan lagi program keagamaan terutama di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Lumadan yang agak ketinggalan dari aspek pembinaan kemudahan itu berbanding Dun lain. Terdahulu dalam ucapan perasmian Masjid Darul Ikhlas Batanduk Lupang, Datuk Sepawi berkata dua buah sekolah agama negeri San akan dibina di Kampung Pantai dan Weston dalam kawasan Parlimen Sipitang bagi memperkasakan lagi pendidikan agama Islam di kawasan berkenaan. Kos pembinaan kedua-dua san berkenaan dianggarkan bernilai 2.7 juta ringgit. Mengenai pembinaan masjid ini, Datuk Sepawi berkata ia telah dimulakan pada 2013 dan siap sepenuhnya pada 2015 melibatkan kos 500 ribu ringgit. Masjid ini mampu menampung lebih 100 jemaah dalam satu-satu masa. Dalam majlis ini, Datuk Sepawi dan Datuk Kamarlin turut menyampaikan sumbangan kepada masjid dan surau dalam kawasan Parlimen Sipitang. Turut disampaikan sumbangan wang wang tunai kepada golongan asnaf, warga emas dan amil. Umat Islam diseru supaya tidak leka dalam soal politik, sebaliknya lebih memperbanyakkan amalan dan amal ibadah sepanjang bulan Ramadan ini. Ahli Dewan Undangan Negeri Senalang Datu Seri Nasir Tun Sakaran berkata, ini kerana isu politik merupakan agenda yang tidak akan pernah selesai sedangkan bulan Ramadan hanya hadir sebulan sekali setiap tahun. Justru umat Islam perlu merebut peluang untuk mempertingkatkan keimanan dan memperkukuhkan perpaduan yang sedia terjalin selain membantu meringankan beban masyarakat yang tidak berkemampuan. Beliau berucap dalam program Jelajah Ramadan dan penyampaian bantuan di Masjid Kampung Sakong Besar Bugaya, Sempurna. Datu Haji Nasir berkata, melalui perpaduan dan keamanan yang dikecapi, kerajaan di bawah kepimpinan Barisan Nasional dapat melaksanakan pelbagai bentuk pembangunan dan menyalurkan bantuan untuk rakyat yang memerlukan. Terdahulu dalam ucapannya, Pembantu Menteri Keuangan yang juga Wakil Rakyat Bugaya Datuk Ramli Marahaban berharap seluruh kepimpinan dan rakyat dapat merapatkan barisan di bawah payung AMNO. Menurutnya barisan kepimpinan AMNO sentiasa menyantuni rakyat tanpa mengira musim dalam memastikan tiada rakyat yang akan terpinggir dari menikmati apa juga bantuan yang disediakan kerajaan. Dalam program ini, Datuk Nasir dan isteri Datin Urkiah Badar menyampaikan bantuan makanan berupa beras, minyak masak tepung dan keperluan dapur kepada kira-kira 500 penerima di kawasan Kampung Sakong dan beberapa kampung lain di Dewan Undangan Negeri Dun Bugayah. Borneo 4 Wheel Drive and Outdoor Show BFOS platform terbaik untuk mempromosikan pelancongan luar bandar terutamanya pelancongan berbentuk pengembaraan di Sabah. Keyakinan itu disorakan pengurusi Lembaga Pelancongan Sabah STB Dato' Joniston Bangkuai. Dato' Joniston berkata program berkenaan berjepatan dengan usaha kerajaan untuk menggalakkan dan mempromosikan lagi aktiviti pelancongan pengembaraan di negeri ini. Ramai pelancong yang uh, berminat dengan uh, pelancongan pengembaraan, mereka ingin uh, apa ini explore tempat-tempat uh, yang uh, untuk aktiviti lasak di kawasan luar bandar. So, ini bertepatan sekali dengan uh, hasrat kerajaan untuk uh, Menarik lebih ramai pelancong uh, datang ke Sabah. Dato Junis Tan ditemui pemberita selepas melancarkan Bonio Fawil and Auto Show di perkarangan Dewan Bandaraya Kota Kinabalu di BKK di ibu negeri. Menurutnya ini secara langsung memberi peluang kepada masyarakat di pedalaman untuk mempromosi pelbagai produk pelancongan seperti program inap desa, tagal aktiviti berbasikal serta mendaki bukit sekaligus memberi manfaat kepada penduduk dalam memperkasa ekonomi mereka. Datuk Johnston berkata, susulan perkembangan positif aktiviti pelancongan pengembaraan ini, ia mendorong STB menumbuhkan satu unit iaitu produk dan pembangunan pelancongan luar bandar khusus untuk mengenal pasti tempat serta lokasi sesuai untuk aktiviti pelancongan pengembaraan. Mengambil contoh Kyulu, Ranau dan Tambunan sebagai antara lokasi popular dalam kalangan pengembara bagi melakukan aktiviti pengembaraan ini. Datu Johnston memaklumkan Kementerian Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar Negeri telah menetapkan semua daerah di negeri ini memperkenalkan aktiviti mendaki bukit. Mengenai pameran ini, beliau berkata ia bertepatan dengan hasrat kerajaan menggalakkan pelancongan pengembaraan selain menyalurkan maklumat berguna kepada pelancong mengenai kemampuan Sabah, menyediakan peralatan serta kelengkapan sesuai untuk aktiviti berkenaan. 12 buah gerai milik peniaga sayur di Kundasang Ranau yang rosak apabila bahagian atap gerai diterbangkan angin dalam kejadian 9 malam Jumaat lepas akan diperbaiki dalam tempoh terdekat. Pegawai Daerah Ranau Haji Faimin Kamin ketika dihubungi pemberita RTM berkata, beliau telah pun meninjau kerosakan di gerai berkenaan dan ia akan dibaiki segera bagi membolehkan peniaga menjalankan perniagaan seperti biasa. Beliau juga meminta orang ramai tidak menularkan kerosakan gerai berkenaan sehingga menyebabkan aktiviti perniagaan terhenti kerana ia akan menjejaskan sumber pendapatan peniaga di kawasan berkenaan. Jelasnya, walaupun gerai berkenaan mengalami kerosakan kerosakan bahagian atap namun aktiviti perniagaan masih berjalan seperti biasa. Sementara itu, rata-rata peniaga yang ditemui memaklumkan mereka hanya mengetahui kejadian itu menerusi rakan niaga yang lain. Pengurusi telefon saya jam 9.30 kejadian. Selepas, dia, uh, dia bilang kita punya gerai terbang sudah kena angin. Tadi pagi baru saya datang. Masa malam kan yang waktu jam 9 lebih lah begitu. Kami, saya nampak dari WhatsApp lah. Ada itu satu yang tinggal di kedai ini. Dia kasih tahu, eh, garai bahagian sayur, ada yang diterbangkan angin, dia bilang. Itu lama-lama itu juga kami datang lah ke sini. Jam 3 makan sahur kan, bangun yang makan sahur tu baru anak saya bagi tahu sama saya lah, habis rusak, sudah garai kamu begitu dia datang di sini pagi-pagi um, sudah nampak memang rasa sedihlah sekurang-kurangnya kami minta pada kerajaan yang tanpa bayaran apa-apa sebab kami pendapatan kami tidak sampai 100 dalam sehari sementara itu pegawai khas kepada ahli parlimen Ranau Japirin Sahadi ketika ditemui berkata Pihaknya akan berhubung dengan pihak berkaitan bagi memastikan pembaikan gerai berkenaan dapat dilaksanakan secepat mungkin. Beliau ditemui selepas mewakili Ahli Parlimen Ranau, Datu Dr. Iwan Ibin, menyampaikan sumbangan kenopi kepada 12 peniaga yang terjejas. Gerai menjual sayur dan beberapa produk makanan lain ini mula dibina awal tahun ini dan mula beroperasi sepenuhnya dua minggu lalu. Seramai 82 peniaga menjalankan perniagaan di gerai berkenaan berkenaan. Penglibatan rakyat tanpa mengira ideologi politik, agama dan bangsa khususnya dalam kalangan golongan belia amat diperlukan bagi merealisasikan Transformasi Nasional 2050 TM50. Duta Belia TN 50 atau Tan Sri Kurup berkata pandangan dari pelbagai pihak sememangnya amat penting bagi mengetahui kehendak sebenar golongan tersebut demi pembangunan negara untuk tempoh 30 tahun akan datang. Pembangunan TN50 ini sebenarnya adalah disasarkan bagi semua peringkat tetapi bagi kita daripada golongan belia dan beliawanis masa depan adalah di dalam tangan kita. Jadi bermaksud bahawa belia dan juga beliawanis kita mempunyai peranan yang lebih penting lagi dalam 30 tahun yang akan datang. Beliau ditemui RTM dalam majlis ziarah Ramadan. Cium berbuka puasa, anjuran pejabat Parlimen Pensiangan dengan kerjasama kawasan rukun tetangga dan Jabatan Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional JPNIN Sabah di Kampung Menawu Ulu, Keningau. Terdahulu dalam ucapannya, Atta berkata penyampaian bantuan kepada golongan memerlukan tidak semata-mata di musim perayaan sahaja tetapi diteruskan melalui pelbagai agensi kerajaan berkaitan untuk memastikan tiada rakyat yang tercicir untuk meneruskan kelangsungan. Selama 50 fakir miskin, mualaf, warga emas dan ibu tunggal diraikan dalam majlis ini selain menerima sumbangan berupa buah kurma, wang tunai dan kain sarung. Sempena bulan Ramadan ini, semakin banyak hotel dan restoran di sekitar Kota Kinabalu menawarkan pelbagai aneka juadah untuk berbuka puasa. Malah tidak dinafikan pelbagai aneka juadah yang diperkenalkan turut mendapat perhatian pelancong dalam dan luar negara. Tinjauan RTM ke beberapa hotel di sekitar Kota Kinabalu mendapati Pengunjung nyata berpuas hati dengan kepelbagaian aneka juadah yang disediakan oleh pihak hotel dan restoran untuk bufet Ramadan ini. Makanan di sini uh, lazat dan sangat uh, berkasiat kerana terdapat pelbagai jenis makanan yang boleh kita pilih. Uh, contohnya uh, dimsum, uh, daging dan juga buah-buahan, uh, isi dan sebagainya. Di sini banyak jenis makanan, jadi kami tadi biasa nah tapi kami nampak sini banyak makanan yang sedap-sedap kami tercium dari jauh jadi kami tunggulah sampai buka. Terus ni budak-budak pun suka makanan sini. The food is delicious. We've really enjoyed it here at the Nexus. We've uh, eaten in here every night and really enjoyed all the different um different styles of food to eat. So, yeah, it's been really good. We've enjoyed eating the local food, the Malaysian food, um, but my two sons have also enjoyed. So, yeah, lots of different experiences. Tidak ketinggalan menyediakan buffet Ramadan Nexus Karamunai Resort and Spa menerusi 23 menu sajian utama bertemakan delegasi makanan Malaysia selera bonda dengan harga berpatutan. Menurut pengarah makanan dan minumannya, Jai Sarwi, memandangkan lokasi resort yang jauh dari pusat bandar, kebanyakan pelanggan mereka adalah pelancong luar negara seperti pelancong Korea, China dan Eropah. Baiklah, seterusnya kita ikuti peristiwa yang berlaku di Sabah dalam daerah hari ini. Pada pukul 10.30 pagi berlangsungnya Majlis Sumarak Ramadan dan Khatam Al-Quran bersama isteri yang di pertua Negeri dan Ahli Pertiwisa di Kompleks Tamu Haji Kota Kinabalu. Seterusnya pukul 3.45 petang akan diadakan penutupan pertunjukan luar dan pacuan empat roda Borneo kali ketiga di Kota Kinabalu. Akhir sekali bertempat di Masjid Rancangan Sungai Manila Sandakan. Bermula pukul 5 petang berlangsungnya majlis penyampaian bantuan Ramadan dan berbuka puasa bersama SLDB. Pembaran tadi mengakhiri bahan berita dari Sobat Hari ini 4 Jun 2017. Kembali kepada Delilah di Angkasa Puri. Silakan.